Hello guys, welcome back to my vlog. Pada siapa yang baru sampai kat channel aku, nama aku Iman. Pada siapa yang dah subscribe aku, thank you so much. Okay, so hari ni aku nak pergi shooting. Oh, arrive. Yeah. Hey, we need to go inside. Oh yeah, okay. Yeah, can go inside? Yeah, sure. Okay, sambung balik. So hari ni aku akan shoot international punya model. Tapi ada seorang ni, aku kenal dia dah lama actually. Time aku travel dekat Penang hari tu, aku kenal and aku pernah buat video dengan dia dekat Batu Cave. Kalau kau nak tengok, boleh tekan link kat sini, kat dekat sini. So dia daripada Rusia. Nanti aku akan tengok lah, aku akan ada dua lagi model lain. So nice juga tempat ni. Ada swimming pool, tempat tu chill dekat sini. Okay. Tapi kita akan shoot dekat tempat lain, dekat Paddy Field. Hello, hi guys. Hello. Welcome to the vlog. Okay, so this is Yana. And this is Ribina. Ribina. Oh, not Ribina, Robina. Ribina. And Alejandra. Okay, you are the makeup artist. Yeah. Yeah. So, what are we going to do for today? We're going to shoot this girl. Mm-hmm. We're the girl that is on the way. We're going to shoot them in beautiful dresses. Then we're going to shoot them in beautiful outfits. So you're going to be the photographer, right? Yeah. So I'm going to be the videographer. So yeah. Hopefully the weather is good for today and everything it's going well. Right. Yeah. Gonna be good stuff. Yeah. Okay. Thank you. Okay. It's okay. Okay. Ah, Damino. Yeah. Look at my garments. Guys, sekarang dah sampai dekat padi ni. Nampak tau. So kiri kanan semua padi. Ni kita orang berhenti dekat rumah siapa dah ni, sebab kat sini je teduh. Kat lain memang panas eh. Ni kalau petang-petang okey lah. Dia fotografer, so dia akan cari anchor lah. I like that view actually over there. Careful. Maybe we can go in there though. No. No. Okay, kita tengah cari angle, nak ambil angle mana. Di sini okey kot sebab dia macam duduk kat tengah tu, kena pandai ambil angle dia. Guna 30x50 okay ni. So sekarang aku set up punya gimbal dulu sebab nanti nak shoot. Okay, nanti aku sama balik sebab nak letak kamera atas ni. Okay, Tanya, whenever you're ready. Okay, 1, 2, 3, go.
Okay, tadi kita dah break. Break kejap. Lepas tu tukar baju. Nak shoot untuk baju yang kedua pula. Aku rasa ada 3 baju kot. Nanti kita tengok. Okay guys, dah settle semua shoot. View nice kat belakang. Ada matahari, sunset. So kita ke, Kita balik-balik. So tu je vlog untuk hari ni. Thank you so much for watching. Sorry banyak-banyak footage daripada banyak cakap. Sebab shoot video kan, bukannya shoot vlog. Tapi aku akan selit-selitkan juga apa-apa yang patut. So tu je, thank you so much for watching. Thank you so much for stay dalam video ni, daripada awal video sampai hujung video. See you in the next video. See you in the next vlog.